Anabolita saraf, kena saraf. Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, Waalaikumsalam. baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fakka alaina hikmataka wa ansyur alaina hudha ila rahmatika ya arhamar rahimin. Okey, baik. Murid-murid, kita sambung pelajaran kita hari ini. Tajuk dia pola nombor . Oh, buku teks tahun 5 tak ada lagi. Oh, betul. Ya, kita tengok ada tak buku teks tahun 5. Bagi download lah. Okay, awak ada try ni tak? Cari buku teks digital atau mat matematik. Wah, semua akses denied lah. Okay, tak apa. Baik, awak masing-masing ada buku teks . Okay, semua ada buku teks. So, cikgu jadikan sumber buku teks tu lah. Awak tengok pada buku teks awak lah. Okey, cikgu tak boleh nak copy paste . Kalau ada buku teks ni cikgu boleh copy paste . Buku teks tahun 5 ni tak boleh nak, tak ada. Cikgu tak ada lagi. So copy dia. Okey, baik. Susah . Tak ada buku teks. Tak boleh. Kita tengok yang ni. Okey, sama cantik. Okey, muka surat apa? Pola nombor, okey. Pola nombor. Okey, boleh nampak pola nombor . Cikgu ada buka buku teks . Tak keluar . Okey, baik. Pola nombor, okey. Murid-murid tahun 5, cikgu yakin, cikgu percaya awak semua dah mahir pola nombor . Pola nombor ni apa dia? Dia menaik atau menurun. Dia bertambah-bertambah ataupun tolak-tolak . Tengoklah macam mana tolak dia, tambah dia. Tambah 88, tambah 100,000, 100,000. Tolak 5, tolak 5. Masih ingat lagi tak awak belajar darjah 2, 3, 4, 5? Masih ingat tak? Pola nombor. Ada kan? Okey. Pola nombor ni adalah rentetan daripada pola nombor, daripada susunan nombor. Susunan nombor disusun mengikut tertib menaik ataupun mengikut tertib menurun. Okey. Kemudian wujudlah pola nombor. Okey. Baik, cuba kita tengok yang pada skrin awak tu. Kalau buku buku teks awak muka surat apa? Muka surat 13 . Muka surat 13 tu pola nombor dia pola apa tu? Nilai pola semakin mengecil yang gambar katak tu, nampak tak? Okey, nilai pola semakin mengecil. Ini pola tertib menurun. Kenapa tertib menurun? Sebab nilai nombor semakin mengecil.
Pola nombor ini ialah tertib menurun 4-4. Itu cara yang betul untuk kita jawab. Okey? Apakah pola nombor ini? Pola nombor ini ialah tertib menurun 4-4. Itu cara yang betul lah untuk menjawab. Boleh murid-murid? Jelas? Jadi murid-murid mesti kena tahulah macam mana cara nak jawab pola nombor. Okey? Jom kita tengok yang B tu. Apakah pola nombor tertib menurun ini? Dia dah bagi clue dah. Tertib menurun dah betul. Menurun berapa-berapa. Cuba tengok kat situ. Dia menurun berapa-berapa tu? Yang payung terjun tu. Menurun, tertib menurun. 1,000-1,000 betul. Ya, terima kasih Patricia. Okey. Murid-murid siapa nak respon on mic ya? Cikgu tak sebut nama eh. On mic terus cakap boleh. Okey, kita tak ramai, ada 8 orang je. Jadi dia tak mengganggu sangat. Kalau ramai-ramai tak boleh on mic. Okey, baik, kita tengok yang C pula. Cikgu, yang C itu kenapa dia susun anak panah macam itu? Tetik menaik ke tetik menurun tu? Menurun. Dia menurun sebab menurun. Anak panah tu menjadi rujukan. Okey, dia menurun. Menurun berapa-berapa tu? Menurun berapa-berapa tu? 10,000. 10,000, betul tak? Betul. Betul tak? Kena tengok betul-betul. Okey, itulah pola nombor eh. Jadi cikgu tak nak belajar pola nombor ni lama-lama sangatlah. Okey, baik kita tengok tentukan pola nombor di bawah. Okey. Baik. Cikgu, macam mana cara saya nak sekejap eh. Cikgu macam mana saya nak cari pola nombor cikgu? Cikgu ada teknik tak? Ada, jangan risau. Okey, baik. So cikgu akan ambil soalan ni saja. Cikgu nak bahagian ni saja. Okey, settle. Okey, nampak kat skrin masing-masing? Kalau tak nampak ada soalan tu ada dekat buku teks awak muka surat 13. Betul tak? Sama tak dengan soalan cikgu copy paste ni? Sama kan? Sama. Kat skrin keluar tak kat skrin? Jadi cikgu tak nak ambil masa lama sebab awak dah darjah 5. Cikgu yakin murid yang ada bersama cikgu ni pun hebat-hebat. Jadi kita tak perlu ambil masa dah lama. Jadi cikgu bimbingkan teknik. Cikgu bimbing, cikgu ajarkan cara untuk menyelesaikan pola nombor. Baik, dia kata apa? Tentukan pola nombor. Baik, kita tengok yang A dulu. Okey, kita tengok yang A. Okey, kita tengok yang A eh. Yang A tu. Okey. Murid-murid, pertama sekali kita kena tengok dia tertib apa. Okey, itu tips yang pertama. Yang kedua, cari beza. Dua tips saja. Apa dia? Yang pertama, tertib apa? Yang kedua, cari beza. Cari beza. Jadi kita tengok yang A ni. Okey, kita selesaikan yang A. Cikgu, tertib apa tu? Cuba tengok yang A tu. Menaik ke menurun? Menaik. Jadi kita dah tahu tertib menaik. Menaik berapa-berapa? Tertib menaik kita dah tahu. Betul, menaik dah dapat jawab. Betul. Sekarang cari berapa-berapa kita kena cari beza. Kita kena cari beza. Cikgu, macam mana nak cari beza? Ambil nombor yang bersebelahan. Nombor yang sebelah-sebelah. Contoh cikgu ambil nombor yang sebelah-sebelah ni. Nampak tak tu? Yang cikgu bulatkan. Sebelah-sebelah. Tengok mana nombor yang lebih besar duduk atas. Nombor yang kecil duduk bawah. Kita tolakkan. Kita tolak. Tolakkan. Okey, sekarang ni cikgu nak buat yang kedua. Cari beza. 6 tolak 9 berapa? Tak boleh. Betul. Pinjam dengan 1 tinggal 2, sini dapat 10. 10 tolak 9, 1. 1 tambah 6, 7. Betul? 1 tolak 1, sifar. 1 tolak, tak payah tolak. Maka ni dapat sifar, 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 sifar. Maka bezanya adalah apa tu? 7.
Beza antara dua nombor, murid-murid. Macam mana nak cari beza tolakkan nombor yang bersebelahan? Mesti sebelah-sebelah. Kemudian tolak, mesti ingat. Bila tolak nombor besar, tolak nombor kecil. Nombor besar duduk atas, nombor kecil duduk bawah. Jelas tak apa yang cikgu terangkan ni? Dengar ya, tak? Dengar. Okey, eh? So, sekarang kita boleh bagi tahu yang A ni apa dia? Jawapan dia? Tertib. Menaik. Apa? Menaik. Apa dia? Tujuh. Jelas? Jelas. Okey, itu soalan yang pertama. Selesai. Okey. Okey, dah siap belajar. Okey, terima kasih kelas. Eh, apa ni cikgu ni kejap benar. Okey, B. Okey, sekarang B pula. Kita nak buat B. Okey, yang B pula. Cuba tengok B. Ah, macam mana B tu? Apa langkah pertama kita kena buat tadi? Dua tips pola nombor. Yang pertama, lihat tertib. Okey, tertib apa B tu? Nurai. Okey, so kita dah boleh tulis pola dia ialah tertib menu. Okey, berapa-berapa macam mana nak cari tu? Beza dia. Tolak, tambah. Hah? Tambah. Tolak. Tolak. Macam mana nak tolak? Yang besar nombor tolak. Nombor yang sebelah. Betul tak? Betul tak? Okey. Okey, baik eh. Itu cara dia. Okey, baik. Cikgu harap awak kalau C pun sama juga. Okey, C tetik menaik ke tetik menurun? Menaik. C itu tetik menaik. So kita dah boleh beritahu. C tetik menaik. Menaik berapa-berapa? Macam mana nak cari tu? Berapa-berapa tu? Tolak. Kena buat operasi tolak. Macam mana nak tolak tadi? Tolak nombor bersebelahan. Ya, tolak nombor bersebelahan. Operasi tolak apa yang penting? Nombor besar di atas. Okey, terima kasih Kak Sarah. Nombor besar mesti duduk atas. Dah pilih nombor yang sebelah-sebelah. You have to make sure the biggest numbers must be on the top. Okay? Okay, the small numbers below. On the, okay? Di bawah dia. Okay? Below of the top. Below the biggest number. Hari ni speaking English. Okay, dah lama tak speaking English dah. Okay. Baik. Jelas eh? Boleh cari eh? Baik, okey. Minggu depan dah naik sekolah betul? Betul. Habis minggu depan bawa handphone, bawa laptop pergi sekolah ke? Masuk kelas Cikgu Semi. Boleh. Hah? Yang murid berlemang tak payahlah bawa, memang dah jumpa muka Cikgu Semi. Murid sekolah lain ni. Okey, baik. Okey, baik, kita sambung. Okey, so cikgu harap yang A, B, C tu awak tahu macam mana nak tentukan pola nombor. Boleh ya? Jelas ya? Step dia senang je. Apa step pertama? Lihat tertib. Step kedua, cari beza. Dah selesai pola nombor. Jom kita tengok yang nombor dua tu. Nombor dua tu dia kata apa? Lengkapkan pola nombor. Nombor dia, pola dia ada lompang dari situ, betul? Ada nombor, ada pola yang tak ada nombor, betul? Betul tak? Okey, kalau nak pola nombor yang macam gini, step yang pertama lihat tertib. Okey, ataupun analisis tertib. Macam tadi juga. Okey, yang kedua tips dia, cari beza. Ini apa dia tips dia? Nombor bersebelah. Okey. Operasi apa kena buat ni? Beza ni. Tolak. Operasi tolak. Okey, tim. Okey. Untuk yang ketiga. Okey, kalau menaik. Okey, ingat tu. Kalau menaik. Tambah. Kalau menurun. Tolak. Untuk tolak. Yang nombor dua ni ada tiga step. Step pertama dia apa? Lihat. Analisis tertib. Okey, tengok nombor dua tu. Menaik ke menurun? Analisis sekarang.
Menurun. Menurun. So kita dah tahu, okey, menurun, tertib menurun. So kita dah boleh buat tertib menurun. Menurun berapa-berapa? Ha, cuba cari beza dia. Menurun berapa-berapa tu? 100,000. Ya, yeah, dia menurun 100,000. 100,000 eh. Ha, okey, jadi kalau dia menurun, macam mana cikgu nak cari yang ni ah, tanda soal tu, yang cikgu tanda soal tu? Macam mana nak cari dia? Tambah tolak. Ah, kenapa tolak? Kenapa tolak? Dia menurun. Sebab dia menurun. Okey. Macam mana cikgu nak cari lompang yang A ni? Ah, cikgu buat A tu. Ah, okey, A dengan B. Ah, yang A dulu macam mana nak cari? Apa tolak apa? Ah, set lahir angkat tangan. Nah, ah, nak jawab tu. Ah, macam mana nak cari yang A tu? Aris. Macam mana cari A tu? Ha. Syaris. Macam mana nak cari yang A tu? 2A yang cikgu buat kan. Tengok kat skrin tu, cikgu ada buat A dengan B kan? Ha, tanda soal tu kan? Nampak tak? Hello. Nampak. Ha, so macam nak cari yang A tu? Apa tolak apa? Kejap ya. Ah, Kaisara, macam mana nak cari yang A tu? Apa tolak apa? Yelah. Apa nombor yang kita kena tolak? Nombor yang pertama dengan nombor kedua. Nombor yang pertama. Tak, cuba awak tengok yang kat dalam tanda soal tu. Cikgu kat bawah tanda soal cikgu tulis A dengan B. Okey, sekarang cikgu nak cari yang A tu. Nak tolak dengan apa? Mana boleh tolak nombor sebelah sebelah? Nombor sebelah sebelah tadi kita dah tolak dah, dapat 100,000, 100,000. Ah, cari beza tu kita dah cari dah. Sebenarnya tak payah cari pun, awak tak payah buat betul lazim pun. Kalau awak mahir dan cekap, awak perhatikan nombor tu, nombor tu dia menurun 100,000, 100,000. Betul lah tak? Nombor yang belakang semua sama je. Nombor yang bertukar ialah kedudukan nilai tempat 100,000. Dia menurun 100,000, 100,000. Okey, dia berkurang 100,000. Jadi dia menurun 100,000. Jadi kita boleh katakan pola nombor ini ialah tertib menurun 100,000, 100,000. Okey. Kita dah jawab pola dia sekarang. Kita nak cari yang kelompang tu. So, siapa boleh bantu cikgu? Siapa-siapa boleh on mic? Macam mana nak cari yang A tu? Apa kita kena buat? Okey, siapa-siapa boleh onkan mic? Siapa-siapa boleh onkan mic cepat? Aris. Aisara, Atika, Syifa, Amina. Macam mana nak cari yang A tu? Lompang yang pertama tu. Nak kena buat operasi apa? Ha, tahu ke tak tahu? Tambah. Tambah? Macam mana boleh tambah sedangkan pola nombor kita menurun? Ha. 6. Ha, macam mana? 2, apa dia? 6. Apa Aris? Lagi sekali? 659,289 tambah 100,000. 100,000. Ah, bagus Aris. Itu kalau tambah sebab kita nak cari yang ke belakang. Sekarang ni, okey, kalau cara lain, ada tak cara lain? Ah, okey, murid-murid dengar tak Aris kata tadi? Kita boleh buat apa? Ah, okey, kita boleh buat apa tadi tu? Aris kata kita boleh ambil nombor 659,259,289 tambah 100,000. Boleh? Tahniah Haris. Bila awak tambah ni, awak akan dapat 759,289. So, ini adalah untuk jawapan A. Cikgu, ada cara lain tak? Ada. Iaitu, sebabkan ini tertib menurun, maka kita akan ambil nombor yang sebelah A tu. Iaitu 859,289 tolak 100,000. Maka akan dapat juga jawapan 759,289. Jawapannya adalah sama. Nampak eh? Sebab itu penting lihat analisis tertib, kemudian cari beza. Nak cari beza, tolak nombor bersebelahan. Okey, lepas kita dah cari, kita tengok dia tertib apa? Menaik, oh menaik. Kalau menaik, tambah. Kalau menurun, tolak. Sekarang ni dia menurun, maka kita kena tolak 100,000, tolak 100,000 untuk cari yang lompang kosong tu. Tapi Haris tadi dia berfikir terbalik.
Dia ambil nombor yang menurun tu, dia tambah dengan 100,000 untuk cari lompang yang belakang. Boleh? Cikgu terima. Tetapi Haris, cikgu nak tanya awak. Cuba Haris tengok lompang yang hujung sekali itu. Masih kosong betul tak? Betul tak Haris? Yang B itu kosong juga kan? Betul tak Haris? On mic Haris. Haris? Onkan mic. Mana Haris ni? Haris? Dengar tak ni? Okey, Patricia. Patricia? Hai. Dengar tak? Dengar. Okey, Patricia. Okey. Yang last kali tu masih kosong petak dia betul? Betul. Boleh tak kita guna operasi tambah? Boleh tak kita guna operasi tambah? Apa pendapat awak? Boleh tak kita guna operasi tambah? Macam Haris tadi. Tak boleh. Kenapa tak boleh? Kenapa tak boleh? Kasara, Syifa, kenapa tak boleh? Syamel? Syamel terputus-putus. Kerana selepas lompang tu dah tak ada tak ada tak ada nombor. Jadi kalau kita nak tambah, kita pun tak tahu nombor dia, betul tak? Betul tak? Betul. Kita nak tambah dengan 100,000, kita tak ada nombor yang belakang dia. Sebab itu, bila tetik menurun, kita guna operasi tolak. Sebelum nak tolak-tolak tu, kita kena cari beza dia lah. Macam mana nak cari beza? Tengok nombor bersebelahan. Boleh? Boleh. Jelas? Jelas. Okey. Itulah pola nombor. Baik. Okey, selesai pola nombor . Okey, baik. Murid-murid SK Belemang, cikgu nak awak buat soalan 1B dan C. Tandakan 1B dan C, buku surat 13 tu. Buat dekat buku MT2. Buku MT2, murid-murid SK Belemang, tolong bagi tahu kawan-kawan yang tak dapat join ni, WhatsApp-WhatsApp dalam grup. MT2, muka surat 13, soalan 1B dan C dan soalan 2. Jelas semua, Kaisara, Syifa, Atika, Amina? Lagi sekali, cikgu. Dengar tak? 1, B, C dan 2. Boleh? Boleh. Jelas? Jelas. Okey, untuk murid SK Belemang . Murid sekolah lain tak apa, kalau nak cuba-cuba boleh buat. Tapi jangan buat dalam buku tulis awak. Nanti awak naik sekolah kan, cikgu awak tengok, ini awak buat kerja sekolah mana ni? Sekolah Belemang. Awak nak sekolah Belemang ke? Dah kena marah. Ini tadi cikgu bagi kerja untuk murid SK Belemang . Jelas SK Belemang? Ika dengar tak? Jelas tak? Bagi tahu. Bagi tahu kat kawan-kawan lain . Putri apa semua . Okey, baik, kita sambung kemahiran seterusnya. Kemahiran seterusnya adalah kemahiran anggaran. Okey, tengok buku teks muka surat 14. Okey, muka surat 14 . Okey, muka surat 14 tu dia cerita pasal apa tu? Anggaran. Okey. Baik, kita tengok anggaran tu. Okey, ada tangki air A dan B. Okey. Cuba tengok tangki itu yang A tu. Yang A diisi penuh, betul? Diisi penuh, maka dia punya isi padu boleh diisi sebanyak 200,000 mililiter. Betul tak? Kan dia tulis kat situ kan, kat bawah tu 200,000 mililiter. Nampak tak? Dekat buku teks awak muka 14. Nampak tak? Kemudian yang tangki B dia tak isi penuh. Jadi kita anggarkan kalau tangki A penuh 200,000. Kalau tangki itu separuh, maka nilai dia berapa ribu? 100,000. Betul? Itu anggaran kita. Kalau penuh 200,000, anggaran separuh 100,000. Tengok, rujuk pada buku teks masing-masing. Anggaran ini ialah apa maksud dia? Anggaran ialah memberikan suatu, menganggarkan suatu kuantiti dengan munasabah, dengan logik. Jadi kita berfikir secara logik. Kalau penuh 200,000, maka kalau separuh? Kalau separuh 100,000. Kalau separuh daripada separuh 50,000. Itu nampak tu. So kita boleh anggarkan tangki B ialah 150,000 ml lebih kurang.
Itu cara kita menganggar, eh. So menganggar ni perlukan daya pemikiran je lah, eh. Perlukan daya pemikiran untuk awak berfikir dan menyatakan jawapan secara logik dan munasabah. Itu sahaja. So murid-murid boleh tengok dan baca sendiri. Jelas semua? Jelas? Jelas. Okey, baik, kita tengok muka surat 16. Okey. Kita tengok muka surat 16. Sedia semua? Sedia. Okey, muka surat 16. Okey, muka surat 16. Cuba tengok muka surat 16. Tajuk apa tu? Tajuk apa tu? Bundar nombor. Bundar nombor. Baik. Okey, nombor yang cuba tengok yang A tu. 241,494, betul? Tengok pada skrin awak. Masing-masing. 241,494. Dah tengok dah pada skrin masing-masing? Dah? Dah tengok dah? Okey, baik. Okey, dia suruh bundar kepada apa tu? Kepada? 10,000 terdekat. Bundar kepada apa tu? 10,000 terdekat. Baik. Murid-murid yang ada bersama cikgu, cikgu, murid-murid yang dah belajar dengan cikgu, dia dah tahulah. Teknik apa kita bundar? Q petir kebabu. Apa? Okey. Kalau dengan cikgu Suhaimi, kita akan bundar gunakan teknik Q petir kebabu. Macam mana nak bundar? Kita akan tulis nombor dulu. 241,494. Semua tengok pada skrin, eh, sekarang. Tadi kita baca pada soalan buku teks, sekarang semua tengok pada skrin. Okey. Dia kata bundarkan kepada 10,000 terdekat. Okey, maka kita akan bundarkan kepada 10,000. 10. Oh, okey. Baik-baik dalam kereta. Baik Aris, tak apa. Okey, Aris. Okey, tengok pada skrin handphone je, eh. Okey, 10,000. Maka teknik Q petir ni ialah kita Q-kan dulu. Q-kan yang kita nak bundar, petikan belakang dia. Nombor yang betul-betul belakang yang kita Q. Cikgu nak Q-kan ni yang siapa? Yang dia suruh bundarkan. Jelas tak sampai situ? Faham tak sampai ni? Siapa yang tak faham, onkan mic. Tak ada. Aris tak faham, eh? Faham. Okey, faham. Baik. Okey, ini cikgu panggil teknik Q petik kebabu. Okey, kita akan gunakan Q petik ni dalam tajuk bundar. Okey, macam mana step dia tadi? Q-kan yang kita kena bundar. Okey, 10,000. Q-kan 10,000. Petikan belakang dia. Bila kena petik, pangkahkan dia. Daripada nombor yang kena petik, yang belakang ke belakang ke belakang ni semua kena pangkah. Sebab dia kena petik sekali. Okey, baik. Sekarang kita tengok nombor yang kena petik ni nombor berapa yang mula-mula ni? Nombor apa ni? Nombor 1. Murid-murid tolong ingat. Kalau nombor sifar 1, 2, 3, 4, dia tambah sifar. Kalau nombornya 5, 6, 7, 8 dan 9, dia tambah 1. Baik, cuba kita tengok nombor yang kena petik ni nombor berapa? Nombor berapa? 1. Kalau 1 tambah berapa? Tambah? Tambah sifar. Tambah sifar dekat nombor yang kita Q-kan tadi. Itu step dia. Bila dah sampai step ini, murid-murid tolong ingat tips dan nasihat Cikgu Suhaimi. Bila nak tulis jawapan bundar, selepas dah siap jalan kerja bundar, jawapan bundar mesti ditulis daripada belakang. Jangan tulis daripada depan. Mesti tulis daripada belakang. Okey. Murid-murid, nombor yang kena pangkas semua jadi sifar. Sifar, sifar, sifar. Satu pun jadi sifar. Okey, sifar tambah 4. 4 lah. 2 tak ada apa-apa, tak ada sekacau apa-apa. So, maka jawapan dia 240,000. Setakat ini, boleh dapat tak teknik bundar Q petik kebabu? Boleh. Boleh dapat tak? Boleh. Jelas tak? Jelas. Boleh, eh? Okey, baik. Kalau jelas. Okey, kalau jelas, alhamdulillah. Baik, kita tengok soalan seterusnya. Okey, dia kata apa tu? Bundarkan apa pula tu? Okey, seterusnya nombor apa dia kata? 264,000.
405 betul. B tu betul. Dia suruh buat apa? Bundar kepada 100. Bundarkan kepada 100,000 terdekat. Okey, Haris tak ada buku teks, tak apa. Haris tengok pada skrin. Ha, nombornya ialah 264,000. Alamak, tak cantik nombor 6 cikgu. 264,405. Dia suruh bundar kepada 100,000 terdekat. Okey, langkah pertama tulis balik nombor dia. 264,405. Langkah pertama apa dia? Kita kena apa tadi? Q penting ke apa? Kena buat apa? Ha, langkah pertama kena buat apa tadi? Nombor yang nak dibundarkan. Ha, nombor yang nak dibundarkan kita kena buat apa? Bulatkan. Bukan bulat, Q-kan dia. Apa dia? Q-kan. Q-kan dia. Lepas Q? Lepas Q? Petikkan dia. Petik nombor berapa ni? Nombor 6 ke 4 ke sifar ke 5? 6. Ah, ingat. Petik mesti belakang nombor yang Q tadi. Ingat, tak boleh langkau. Okey, petik mesti nombor yang belakang. Okey. Bila kena petik, cikgu cakap tadi kena buat apa atas dia? Pangkah. Pangkah. Ada lagi tak nombor kena pangkah? Ada semua. Ya, nombor yang belakang-belakang belakang ke belakang semua kena pangkah. Jangan tinggal. Okey, baik. Sekarang cuba tengok nombor yang kena petik ni. Nombor berapa nombor yang kena petik ni? 6. Jadi 6 tambah 1 ke tambah sifar? Tambah 1. Tambah 1. Tambah 1 dekat atas siapa? 2. Ah, tambah 1 dekat atas nombor 2, nombor yang kita Q-kan, okey? Okey, sekarang cikgu pesan tadi kalau nak tulis hasil bundar tulis daripada mana? Belakang. Belakang, 5 jadi sifar, sifar jadi sifar, 4 jadi sifar, 4 jadi sifar, 6 jadi sifar, 2 tambah 1? 3. 3. Jadi jawapannya apa tu? 300,000. 300,000. Jelas semua? Jelas. Boleh? Boleh. Okey, baik. Cuba tengok yang nombor 3 pula. Okey. Aminah, bacakan soalan nombor 3 tu, Aminah. Bundarkan RM 3. Bundarkan RM 380. RM 380,590 pada RM100,000. Okey, cikgu, tadi tak ada unit, yang ni ada unit. Jangan risau, jangan menangis. Kalau dia ada unit, teruslah buat je lah unit. Okey, macam mana nak buat? Tulis dulu. Okey, RM 380,000. Okey, 590. Langkah pertama, apa kita nak kena buat? Langkah pertama apa kena buat? Q-kan nombor yang dibundar. Okey, nombor berapa yang kita nak bundarkan sekarang ni? 100,000 nombor apa? 100,000 ringgit nombor yang mana? 3. Nombor sifar ke? Ha? 3. Nombor apa? Nombor 3. Q-kan nombor 3. Petikkan nombor berapa? 8. Petik nombor berapa? 8. Nombor 8. Terima kasih. Okey, bila petik kena pang? Pangkah. Baik, yang kena petik ni nombor berapa yang kena petik ni? 8. Nombor? 8. Nombor berapa tu kena petik tu? Nombor 8. Jadi nombor 8 tambah 1 ke tambah sifar? Tambah 1. Nak tambah 1 ke tambah sifar? Tambah 1. Tambah 1 atas apa? 3. 3. Okey. Baik. So sekarang? Okey. Jadi sekarang yang bawah kita kena buat apa? Tulis daripada belakang sifar jadi sifar, 5 jadi 9 jadi sifar, 5 jadi sifar, sifar jadi sifar, 8 jadi sifar, 3 tambah 1?
Hai. 3 tambah 1. Berapa dapat? 4. 4. Jadi jawapan dia berapa tu? 4. Jawapan dia berapa tu? 400,000. 400,000. Bagus, Batrisha. Yang itu cikgu nak dengar. Murid-murid, kalau dia ada unit RM, dekat jawapan pun kena tulis unit RM. Untuk KSSR, wajib tulis unit jika ada. Jelas semua? Jelas? Ya. Okey, baik. Tengok muka surat 18. Dah? Dah tengok muka surat 18? Dah? Baik, murid-murid SK Belemang. Cikgu nak awak buat soalan 2 A dan B. Dekat buku MT2. Okey, murid-murid SK Belemang, tolong bagi tahu juga kawan-kawan yang tak dapat masuk, Aiman Syukur, Auzan dan yang lain-lain. Buat MT2 muka surat 18 2 A dan B. Jelas semua? Jelas? Jelas. Okey, itu saja. Ada apa-apa nak tanya teknik kiu petik kebabu? Ada siapa-siapa nak tanya? Tak ada. Okey, itu saja kelas daripada cikgu. Cikgu harap murid yang sekolah lain boleh cubalah. Boleh cuba buat bundar gunakan teknik kiu petik kebabu. Ha, Syamil Haikal mungkin dia tahulah. Okey, sebab cikgu Syamil dengan cikgu Hasnida gunakan teknik yang sama. Teknik kiu petik kebabu. Okey, abang awak Syamil, Hidayah pun sama juga kita gunakan kiu petik kebabu. Okey, itu saja. Terima kasih kelas. Terima kasih.